So yes, BC hari ini nak tunjukkan kepada anda, ini adalah buah cherry apple nama dia. Ya. Tepi-tepi rumah ni, jiran air kita berdepan rumah ni saja. Cakap dengan dia, ambil video. Ya. Kita angkat yang ini. Lebat. Lebat ke tidak buah dia ni? Lebat. Lebat selebat-lebatnya. Ayuh. Rendah saja. Boleh petik ke bawah-bawah ni. BC dah balik ni. Inilah hasil kutipan hari ini. Ada lagi banyak sebenarnya, tapi kita ambil ini saja. Dan selebihnya tengok. Tada! Ni apa ni, apple cherry dia panggil ni. Dalam dia pun warna merah. Ni. Dan ini apa ini? Yang orang suka makan asam boy itu kan? Inilah buah dia tapi fresh. Nih. Buah plum ni kan, yang you all suka makan asam boy. Yang ini freshnya, yang belum diproses menjadi apa, asam boy ini. Nih, inilah, itu saja hari ini kita punya hasil. Ini bahaya nih, ada duri. Inilah dia. Macam-macam buah dekat rumah ni. Besi pun sebenarnya suara pun dah sarut marut orang kata. Macam-macam buah ke rumah ni. Itulah suara pun dah. Itulah besi pun apa, kurang sihat hari ni. Terima kasih kerana nonton. Bye bye.